Asy-syamsu wal qamaru bihusban. Matahari dan bulan. Bihusban, yakni pergerakannya matahari dan bulan ini ada kiraan. Sehingga kita dengan terbitnya matahari dan terbenamnya matahari. Dengan terbit matahari kita tahu waktu subuh sudah habis. Dengan terbitnya matahari kita tahu waktu zuha sudah mula masuk. Dengan adanya matahari kita tahu waktu istiwa matahari ketika berada di atas. Dengan adanya matahari kita tahu masuknya waktu zuhur. Dengan adanya matahari kita tahu masuknya waktu asar. Dengan terbenamnya matahari kita tahu waktu maghrib. Dengan adanya matahari kita tahu perubahan siang dan malam. Dengan adanya matahari kita tahu perubahan minggu dan bulan serta tahun. Perubahan masa ini menentukan tentang hukum hakam yang terkait dalam ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga pada bulan. Wasyamsu tajri limustaqarrin laha, dzalika taqdirul azizil alim. Wal qamara qaddarnahu manazil hatta ada kal urjunil qadim. Subhanallah. Matahari ciptaannya Allah. Tapi matahari dia bukan punya kuasa. Ya, aku besar. Lebih besar daripada bumi. Naam, tapi engkau makhluknya Allah. Kau tak boleh mendahului bulan. Kau tak boleh kekal isyraq saja, tak ada waktu duha, zuhur dan asar. Tak boleh engkau berada di atas selalu, sekali-kali terbenam juga. Dia patuh. Mula daripada dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala matahari terbit dan terbenam sampai hari ini. Siapa yang ciptakan selama entah berapa ribu tahun itu matahari dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, kerjanya macam tu. Khidmat kepada manusia. Nak tunjuk manfaatnya yang dimanfaatkan oleh manusia. Siapa yang cipta itu matahari? Matahari diciptakan macam tu. Yang menyaksikan matahari ini sudah berapa ramai daripada manusia yang sudah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada Nabi Adam alaihissalam sampai kita punya zaman, sampai hari ini ada orang meninggal dunia. Berapa khidmatnya matahari itu kepada manusia? Badan perlu matahari, kita nak jemur pakaian perlu matahari. Berapa banyak manfaat yang didapat oleh manusia? Manusianya pergi, mataharinya masih ada. Siapa yang bagi umur kepada matahari untuk tetap berfungsi sampai sekarang? Manusia perlu bertafakkur. Manusia perlu bersyukur. Faham tak? Bulan pun juga. Qadarnahu manazil. Ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala manzil-manzilnya. Keluar sikit anak bulan. Kemudian membesar sikit. Sehingga kalau sudah tanggal 29 Sya'ban, semua orang standby. Ini malam tarawih ke atau bukan kau? Kalau ada masuk Ramadan, tunggu malam 29 Ramadan nanti. Malam ini raya ke tak raya? Bila bulan haji nak tahu ni, bila awal Dzulhijjah ni? Untuk tahu hari Arafah. Jadi dengan adanya bulan ini, orang ingin tahu bila Ramadan, bila hari raya, bila Arafah, bila amal ibadah haji. Nak tahu usia orang baligh atau tidak. Nak tahu iddah orang itu macam mana. Nak tahu ukuran zakat, nisabnya, haulnya zakat untuk dikeluarkan. Semua mengikut peredaran bulan. Bulan nampak kecil, nampak cahaya lepas membesar. Siapa yang letakkan cahaya itu pada bulan? Kita kadang-kadang nampak tengah hari waktu duha itu kan, nampak bulan sebelah sana, matahari terbit sebelah sini. Tak nampak cahaya itu bulan, macam semalam kita nampak dengan jelas terang bulan purnama. Ada matahari di situ. Dia macam mana dia boleh? Bulan bercahaya ke? Tengah bulan tak bercahaya, diambil daripada matahari. Ya subhanallah. Siapa yang ambil manfaat pada bulan? Manusia juga. Kalau dahulu zaman-zaman belum ada lampu, orang itu kalau bulan purnama baca kitab. Tengah-tengah malam. Belum ada lampu lagi. Cahaya bulan jadi lampu. Asy-syamsu wal qamaru bihusban. Matahari dan bulan
kiraannya itu pada matahari dan bulan, manfaatnya kembali kepada manusia. Jadi ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala bagaimana matahari dan bulan yang dimanfaatkan oleh manusia, manusia kena sedar, manusia kena insaf, manusia kena syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas manfaat yang didapat oleh mereka melalui ciptaan Allah akan matahari dan bulan. Dan ibrah yang perlu kita ambil itu matahari dan bulan mula dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala taat pada Allah. Matahari tak kata kepada Allah, ya Allah, aku tak nak terbit hari ini. Ada matahari cakap macam itu? Wala matahari cakap, ya Allah, aku tak nak terbenam hari ini. Macam itu juga. Tajri li mustaqarrin laha. Dzalika takdirul azizil. Takdir al-azizil alim ditentukan, ditakdirkan, diatur, ditadbir oleh Allah Subhanahu wa taala, dipatuh. Bulan pun juga demikian. Hai manusia, hai mukallaf, hai jin, hai yang diberi akal pikiran, itu matahari yang lebih besar daripada engkau, bulan lebih besar daripada engkau. Taat pada aku, kamu kena taat juga. Ibadah pada Allah, istiqamah dalam ibadah, tinggalkan apa yang dilarang oleh Allah, lakukan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam mana matahari dan bulan juga taat. Bulan pun tak kata kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, aku tak nak jadi bulan purnama. Aku nak bulan sabit saja. Wala bila bulan purnama, aku nak kekal bulan purnama, tak mau berubah daripada bulan. Macam mana itu bulan dicipta macam itu sampai hari ini. Ta'ah, setia, loyal kepada Allah Subhanahu wa taala. Asy-syamsu wal qamaru bihusban. Wan najmu wasyajaru yasjudan. Wan najmu wasyajaru yasjudan. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wa lal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin." La matahari mendahului bulan, wala bulan mendahului matahari, wala malam mendahului siang, wala siang mendahului malam. Itu tak mungkin dalam hari ini siang dan malam berada dalam satu tempat. Kalau malam sebelah sini ada siang. So, matahari dengan bergeraknya bumi ini, dengan pergerakannya pada orbitnya, kan, matahari yang posisinya pun ada pergerakan juga. Ada kalanya matahari diubah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa tara asy-syamsa idza tal'at tazawaru an kafihim dhatal yamini wa idza gharabat taqriduhum dhatal shimal wa hum fi fajwatin minhum. Kadang-kadang kau tengok matahari, tengok Ashabul Kahfi, aku punya hamba itu, hamba-hamba yang saleh, yang beriman, wali-walinya aku itu, yang lari membawa agama untuk melindungi agama, masuk dalam gua, aku tidurkan dia sekian puluh lama dia tidur, matahari terbit, aku alihkan cahayanya matahari itu. Tara syamsa idza tala'at tazawaru an kahfihim. Cahaya matahari itu tak masuk langsung kepada mulut gua, supaya tak kena panas itu hamba-hambaku sudah tidur. Tidur di atas gua, tidur di dalam gua, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tak terkena panas matahari. Diubah panas mataharinya, tidak ditutup tu gua, mataharinya dialihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa sebab? Yang mengalihkan dia juga yang menciptakan. So dia patut, dia taat. Fahimtum? La syamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa lal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Naam. Wan najmu wasyajaru yasjudan. Apakah makna an-najmu? Selalunya kalau kita sebelum ini kita mungkin bahas surat An-Najm kan, artinya bintang. Ya, memang salah satu makna an-najmu bintang. Wan najmu wasyajaru yasjudan. Asyajar pokok. Makna yang lain, kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, man basata ala wajhil ard. Man basata ala wajhil ard. Apa itu an-najmu? Tumbuh-tumbuhan yang tumbuh dari tanah, tetapi dia tak punya batang, tak ada kayu. Berbeza kalau pokok korma atau durian, musangking, wala rambutan, wala pulasan, apalagi
Yang ada batangnya daripada bawah naik ke atas itu namanya asyajar. Tapi tumbuh-tumbuhan yang melata di tanah tanpa ada batangnya itu namanya an-najmu. Jadi merujuk kepada dua jenis tumbuh-tumbuhan antara yang menjulang tinggi dengan adanya batang atau yang dia merebak di bawah seperti rumput, seperti apa nama itu ubi, ya kan, atau potato, apalagi itu yang alhasil buah-buahan yang dia atau tumbuh-tumbuhan yang melata di atas bumi. Ada bahagian daripada an-najmu. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas menafsirkan demikian. Sayyidina Abu Jahid mengatakan an-najmu alladhi fis sama', yaitu bintang. Kepelbagaian tafsir dalam memahami lafaz ayat adalah keluasan makna yang disimpan oleh Allah pada lafaz. Sehingga orang-orang menafsirkan beza-beza. Walaupun penafsirnya tidak lari daripada maksud pada lafaz itu. Yang hanya mengetahui maksud sebenarnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Sebab ini firman dia. Firman-Nya Allah Subhanahu wa taala. An-najmu wasyajaru yasjudan. Baik itu ditafsirkan sebagai bintang atau sebagai tanaman-tanaman yang melata di atas muka bumi dan juga pokok yang menjulang tinggi, yasjudan. Sujud. Macam mana sujudnya? Dia tunduk ke? Kalau dia terkena bintang nak sujud macam mana? Inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wa syamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Saya melihat 11 planet, matahari dan bulan sujud kepada saya. Ini kata-kata yang diungkapkan dalam mimpinya Nabi Yusuf alaihissalam, direkod oleh Allah dalam surat Yusuf. Nabi Yusuf bermimpi melihat ada 11 planet, tambah bintang dengan tambah matahari dengan bulan, sujud. Gimana kita nak gambarkan sujud? Paham dong? Sujud ini intipatinya adalah khusyuk dan khudu' kepada Allah Subhanahu wa taala. Tunduk. Merendah. Itu makna daripada sujud batini, secara batin. Adapun secara zahirnya bagi manusia, arti sujud meletakkan dahi ke tanah. Meletakkan dahi ke tanah. Ada seorang kafir di zaman baginda Rasulullah SAW, ketika diperintahkan untuk sujud, dia ambil tanah, diletakkan di dahinya macam ini. Sujud itu meletakkan dahi ke tanah, bukan meletakkan tanah di dahi. Tanda tawadhu, tanda khudu', tanda merendah. Oleh sebab itu, dalam seorang itu sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, dalam kita salat atau dalam kita sujud tilawah, maksud daripada sujud itu jangan sampai hilang. Hanya sekedar fokus dengan meletakkan dahi ke tanah, hatinya sombong. Wajahnya dahinya sujud ke bawah, hatinya takabur, merendahkan orang lain. Itu bukan sujud sebenarnya. Sujud yang sebenarnya adalah khudu' dan khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang orang kalau ada masalah kesehatan, dia tak boleh sujud dengan meletakkan dahi ke tanah. Tapi dia sujud, hatinya tawadhu. Hatinya tidak sombong, hatinya tidak takabur, dia tak merendahkan orang lain. Faham tu? Memahami makna sujud bagi manusia dengan dua. Dari segi zahirnya meletakkan dahi ke tanah. Dari segi batinnya, sujudnya tadi meletakkan dahi ke tanah dalam keadaan khudu', merendah diri dan menghinakan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Engkau hamba, engkau adalah tak ada apa-apanya, engkau tak ada nilainya, hatta punya duit, hatta ada pangkat,
hatta ada jawatan, hatta ada gelaran. Awak dulu sebelum dapat gelaran tuh awak di mana? Awak lahir dapat gelaran kok. Awak nak jadi manusia tak tahu pun. Nak jadi laki-laki atau perempuan pun tak tahu. Siapa menciptakan awak? Paham tom? Oleh hada diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagaimana kebesaran dan keagungannya Allah Subhanahu wa taala. Nah, wan najmu wasyajaru yasjudan. Kalau manusia itu sujud, makhluk semua pun juga sujud kepada Allah. Hanya sujudnya makhluk ikut keadaan itu makhluk. Kalau manusia itu sujudnya dan meletakkan dahi ke tanah, sujud makhluk dengan keadaan yang berbeza. Tanda patuh dan khudu'nya mereka juga kepada Allah Subhanahu wa taala, termasuk pokok-pokok dan bintang-bintang. Wan najmu ya wasyajaru yasjudan. Aqrabu ma yakunu bainal 'abdi wa rabbih wa huwa sajid. Keadaan yang paling dekat antara seorang hamba dengan Tuhannya adalah bila ia berada dalam keadaan sujud. Faham dong? Melihat dalam perintah Al-Quranul Karim, wasjud waqtarib. Sujudlah kamu dan dekatkanlah dirimu. Kalau katakan fa idza kunta sajidan fa ainal iktirab. Kalau kamu dalam keadaan sujud, dekatnya mana? Perintahnya dua, sujud dan dekat. Bagaimana kita mendekat kepada Allah? Khudu. Ya Rabb, Engkau Maha mengetahui aku. Ya Allah, aku ini banyak melakukan dosa. Ya Allah, aku ini hina. Aku nak mendekat dengan Engkau. Aku nak mohon ampun pada Engkau. Menampakkan penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, momen itulah yang menyebabkan manusia hampir dan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai seorang itu sujud dengan dahinya sombong dalam hatinya. Ada dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang sahabat Nabi, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Tanda-tanda pada wajah mereka kesan daripada sujud. Tengok wajahnya, tengok mukanya mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nur, penuh dengan cahaya, penuh dengan rasa takut pada Allah Subhanahu wa taala. Idza ru'u, kalau melihat kepada wajahnya mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Wa hada hikmah yang perlu kita ambil di sini adalah kalau makhluk itu adalah tandanya sujud, apa semuanya sujud kepada Allah. Yang berbuah dengan buah-buahan yang tak ada buah, semuanya yang tumbuh di atas muka bumi ini, berapa banyak itu pokok-pokok yang tumbuh. Sampai dijadikan oleh Allah pokok-pokok ini daripada banyaknya umpama pena. Kalau mencatat nama Allah Subhanahu wa taala atau firman Allah Subhanahu wa taala, walau annama fil ardi min syajaratin aglamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurim ma nafidan kalimatullah. Kalau di atas muka bumi ini dijadikan pokok-pokok yang umpama pena. Nah, diberikan perumpamaan pokok pena. Karena apa? Terlalu banyaknya. Itu hutan Amazon. Dengan pokok ini kan orang dapat oksigen. Ya. Alhamdulillah kita punya negeri ini banyak pokok-pokok kelapa sawit. Kalau di Pahang banyak durian musangking. Tapi manusia pun ada yang nakal. Pokok-pokok yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas gunung itu dengan turunnya hujan, mereka boleh itu serap itu air oleh pokok tersebut, ditebang pokoknya. Jadilah itu hutan jadi botak. Barulah hujan lebat turun banjir, yang kena menanggung masalah musibah banjir orang-orang susah tuh yang sekeliling-keliling kalangan orang fakir miskin. Yang tebang pokok dapat duitnya. Yang merosakkan itu gunung ganang dapat duitnya, yang menanggung kerugian dan musibah orang-orang yang susah. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Berlaku kerusakan di daratan dan di lautan karena ulah manusia, perbuatan manusia. Tak cukup daratan, lautan pun juga. Orang buang bahan kimia dalam laut, buang sampah dalam laut.
Sampai ikan-ikan pun mati juga. Wan najmu wasyajaru yasjudan. Hikmah perlu kita ambil di sini pada ayat tersebut adalah bagaimana makhluk-makhluk itu taat juga kepada Allah, sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Manusia adalah lebih utama untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Panjang sangat ini. Asy-syamsu wal qamaru bihusban wan najmu wasyajaru yasjudan was samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan alla tatghaw fil mizan. Dan langit diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa wada'al mizan. Diletakkan neraca, timbangan. Nah, langit diletakkan oleh dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa ada tiang yang kita boleh melihatnya. Mulai dari cipta sampai sekarang tetap di atas. Wada al-mizan, diletakkan timbangan neraca. Langit kekal di atas, jangan turun bawah. Diatur sedemikian rupa oleh Allah Subhanahu wa taala. Masuk cepat sangat ini.